بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang berhormat Yang Dipertua Dewan Undangan Negeri Terengganu, Yang berhormat Ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Terengganu, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah dan rahmatnya. Dalam pandemi ini kita masih lagi diberi kesihatan yang baik. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan sekalian ahli keluarga, para sahabat serta seluruh umat baginda. Setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan kehendak dan izinnya juga kita dianugerahkan kesihatan yang berterusan untuk melaksanakan amanah bagi menangi dan melayani negeri tercinta ini. Kita juga menzahirkan kesyukuran kerana seluruh rakyat negeri ini dapat menikmati keharmonian, keselamatan dan keamanan secara berterusan. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, perpaduan yang utuh merupakan kekuatan dan sebab kecemerlangan sesebuah tamadun. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Ali Imran ayat 103 yang bermaksud, berpegang teguhlah kamu seluruhnya dengan tali Allah dan janganlah kamu berpecah belah. Islam merupakan agama rasmi persekutuan yang semestinya menjadi pegangan dan petunjuk dalam melaksanakan amanah yang diberikan rakyat. Hormatilah prinsip demokrasi raja berperlembagaan yang menjadi asas pembentukan negara Malaysia. Justru itu, Suku Beta mengingatkan kita semua agar terus memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat dengan menepikan perbezaan pendapat dan parti politik agar kesejahteraan rakyat terus terpelihara. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, pandemik COVID-19 merupakan masalah utama dunia ketika ini. Ia merupakan krisis kesihatan global yang telah mengubah kehidupan normal manusia kepada cara kehidupan baru, new norm. Kehidupan dan aktiviti harian rakyat kini terikat dengan standard operating procedures, SOP, yang ditetapkan oleh pihak berkuasa, sekaligus memberi kesan langsung kepada ekonomi dan sosial masyarakat. Sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP diperkenalkan 18 Mac 2020, penularan pandemik COVID-19 terus berlaku dan menunjukkan peningkatan yang membimbangkan dalam negara termasuk negeri Terengganu. Bilangan kes baru harian seluruh negara terus meningkat melebihi 20,000 dan jumlah kematian harian terus melonjak kepada lebih 150 orang. Negeri Terengganu juga terus menunjukkan tren peningkatan kes positif yang tinggi sejak pengisytiharan PKP 3.0 berbanding PKP 1.0 dan 2.0. Buat masa sekarang juga bilangan pusat kuarantin QS dan pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC juga semakin meningkat selari dengan peningkatan kes baru. Betul difahamkan, 6 buah pusat kuarantin telah dibuka di seluruh negeri Terengganu yang mampu memuatkan seramai 2,967 orang, dan 7 buah pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC dengan kapasiti 3,139 buah katil. Stadium negeri juga telah dikenal pasti sebagai PKRC terbaru bagi penyediaan katil kategori yang memerlukan perhatian khas hospital, memandangkan lokasi stadium negeri berhampiran dengan Hospital Sultanah Nur Zahirah. Kesan daripada penularan pandemik COVID-19 ini juga menjejaskan kehidupan rakyat, terutamanya dari segi ekonomi. Perkara ini telah ditimbang oleh pihak pengurusan bencana negara, NERMA. Program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK telah diperkenalkan kerajaan merupakan salah satu kaedah untuk mengawal pandemik. Pada ketika ini, program vaksinasi merupakan kaedah terbaik untuk melindungi rakyat daripada COVID-19.
ianya diberikan secara percuma kepada semua warga negara dan bukan warga negara yang disalurkan melalui pusat pemberian vaksin PPV yang ditetapkan oleh Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 CITF Negeri dan Persekutuan. Betul dimaklumkan di negeri Terengganu lebih 80.2% daripada masyarakat telah mendaftar untuk menerima vaksin dan 15 buah PPV telah dibuka di seluruh negeri dan pelbagai program outreach telah dilaksanakan. Walau bagaimanapun, kita sedia maklum bahawa CITF Persekutuan juga menghadapi kekangan semua vaksin di peringkat global menyebabkan kadar penerimaan stok vaksin di negeri Terengganu sedikit terganggu. Kita berharap perkara ini dapat diselaraskan sebaik mungkin supaya usaha ini akan dapat membantu negeri Terengganu mencapai herd immunity atau immunity kelompok di hujung tahun ini atau sebelum monsun timur laut melanda. Oleh itu, suka beta meniru seluruh rakyat Terengganu supaya meningkatkan usaha untuk mendaftar sebagai penerima vaksin menerusi aplikasi Mai Sejahtera. Kaunter pendaftaran vaksin di fasiliti kesihatan kerajaan dan swasta dan lain-lain yang ditetapkan oleh pihak kerajaan. Diharapkan kadar pendaftaran untuk mendapatkan vaksin dan kadar vaksinasi dapat dipertingkatkan secepat mungkin bagi mengawal penularan wabak COVID-19 ini. Justru itu, kita juga berharap tindakan lebih tegas diambil dalam memastikan SOP yang telah ditetapkan oleh Majlis Keselamatan Negara MKN dan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dipatuhi supaya penularan kes baru dapat diatasi dalam keadaan sektor ekonomi dibuka. Kita juga ingin merakamkan penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri dan CITF Negeri Terengganu yang dipengusikan oleh Yang Berhormat Setia Kerajaan Terengganu, semua barisan hadapan dan sukarelawan yang bertukus lumus melaksanakan tugas dan tanggungjawab dalam membantu memerangi COVID-19 ini dan pengurusan program vaksin negeri Terengganu. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, kita sedar pelbagai inisiatif dan program yang dilaksanakan oleh kerajaan negeri bagi meringankan beban rakyat. Inisiatif kerajaan negeri yang telah bermula sejak PKP 1.0 di mana sebanyak RM16.29 juta telah diperuntukkan melalui program bantuan pakej rangsangan Terengganu Cakna. Bagi PKP 2.0 pula, sebanyak RM19 juta telah diperuntukkan melalui program bantuan ekonomi rakyat Terengganu Berkat. Manakala bagi PKP 3.0, kerajaan negeri meneruskan lagi program Berkat dengan jumlah peruntukan RM6.4 juta. Antara inisiatif tersebut adalah pengecualian bayaran sewa premis milik kerajaan, badan berkanun dan pihak berkuasa tempatan PBT. Selain itu, pemberian moratorium kepada peminjam pinjaman pelajaran Yayasan Terengganu yang berpendapatan RM2,500 dan ke bawah turut diberikan secara automatik. Pada awal tahun 2021, kerajaan negeri telah memperuntukkan sebanyak RM268,000 kepada 536 buah persatuan ibu bapa dan guru PIBG bagi membantu pihak sekolah dalam menyediakan standard operating procedures SOP untuk pembukaan sesi persekolahan baru. Di samping itu juga, pemberian 1,600 buah tablet turut diagihkan kepada murid yang miskin serta kemudahan top up RM100 kepada murid yang keluarga berpendapatan kurang daripada RM2,500. Bagi meningkatkan kesihatan dan kesejahteraan rakyat yang berpendapatan rendah di negeri ini, program Kad Sejahtera Terengganu Fasa 2 diteruskan dengan peruntukan sebanyak RM5 juta disediakan bagi memberi akses perkhidmatan kesihatan kepada rakyat Terengganu yang berpendapatan rendah ke klinik-klinik panel yang berdaftar di negeri Terengganu. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, secara umumnya pertumbuhan ekonomi Malaysia pada tahun 2020 mengalami penyusutan berbanding tahun 2019. Keluaran dalam negara kasar KDNK Nasional
pada tahun 2020 menyusut 56.6% berbanding peningkatan 4.4% pada tahun sebelumnya, di mana semua sektor ekonomi merekodkan pertumbuhan negatif. Pandemik COVID-19 ternyata telah memberi impak secara langsung kepada hampir kebanyakan aktiviti ekonomi negara. Pelbagai fasa perintah kawalan pergerakan PKP dikuatkuasakan untuk mencegah penularan wabak COVID-19 yang telah mendorong kepada penutupan sementara sebahagian sektor ekonomi. Negeri Terengganu turut terkesan dengan penyusutan KDNK negatif 5.7% berbanding 3.3% pada tahun 2019. Kadar pengangguran negeri juga meningkat kepada 4.1% berbanding 3.5% pada tahun 2019. Walau bagaimanapun, indeks pelopor IP pada April 2021, prestasi ekonomi Malaysia dijangka menggalakkan sekiranya pandemik mereda, sejajar dengan pengukuhan permintaan global apabila kelonggaran ekonomi telah dilaksanakan oleh beberapa negara. Dalam hal ini, bertemu supaya kerajaan negeri merangka dan bersedia melaksanakan pelbagai strategi pemulihan yang berkesan dan komprehensif bagi memulihkan ekonomi negeri. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, sejumlah 2.01 bilion telah diperuntukkan untuk perbelanjaan pembangunan dan pengurusan negeri bagi tahun 2021. Dari jumlah tersebut, sebanyak 635.32 juta telah diperuntukkan bagi membiayai projek-projek pembangunan, manakala selebihnya iaitu 1.375 bilion adalah untuk perbelanjaan mengurus. Kita berharap dalam belanjaan tahun-tahun yang akan datang, kerajaan negeri memberikan fokus kepada perbelanjaan untuk pertumbuhan dan pemulihan ekonomi negeri. Projek-projek pembangunan perlu dirancang dengan teliti bagi memastikan kemampanan pertumbuhan ekonomi dan keperluan jangka masa panjang. Semua perbelanjaan secara one-off perlu diteliti semula berdasarkan kedudukan dan komitmen kewangan semasa kerajaan negeri. Kita menyambut baik usaha kerajaan negeri meningkatkan fasiliti pengeluaran air bersih supaya gangguan bekalan air terutama di musim perayaan dapat dielakkan. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, melihat kepada kepentingan menyediakan sumber makanan yang mencukupi kini, kita meniru supaya kerajaan negeri memberi perhatian serius dalam usaha membangunkan sektor pertanian ke satu tahap yang lebih tinggi. Ini memandangkan sektor pertanian menjanjikan pulangan ekonomi yang berbaloi jika dilaksanakan dengan kaedah yang tepat. Betul maklumkan, tahun pertanian 2021 sedang berjalan lancar sejumlah 25.3 juta iaitu peningkatan 4 kali ganda telah diperuntukkan berbanding tahun 2020 yang melibatkan pelaksanaan 72 program dan 33 projek pertanian. Di antara program utama yang telah dilaksanakan adalah insentif pengeluaran beras MyGap, penanaman melon manis Terengganu di Rantau Abang dan projek melabuh unjam dan tukun di perairan Terengganu. Kita juga menyambut baik perancangan kerajaan negeri yang telah mengisytiharkan daerah Setiu sebagai gedung pengeluaran makanan negeri Terengganu. Kita mengucapkan tahniah kepada kerajaan negeri kerana berjaya memperolehi peruntukan sebanyak RM30 juta daripada kerajaan persekutuan bagi memperkasa sektor pertanian negeri Terengganu. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, pelaksanaan PKP telah memberi kesan kepada aktiviti rantaian pertanian sekaligus menambah beban warga tani. Kerajaan telah mengambil inisiatif dengan memperkenalkan beberapa bantuan bagi petani, penternak dan nelayan sebagaimana berikut. A. Bantuan one-off COVID-19 sebanyak RM500 kepada warga tani yang mengarah hidup dengan hasil pertanian, penternakan dan perikanan serta rantaian industri makanan. B. Bantuan mekanisasi, peralatan dan input pertanian sebanyak RM1 juta kepada warga tani. Dan C. bantuan peralatan kepada nelayan zon A iaitu nelayan pantai sebanyak RM300,000.
Mereka berharap program dan inisiatif kepada petani, penternak, nelayan dapat diteruskan dengan penambahbaikan pada masa akan datang. Sektor IKS merupakan di antara sektor yang terkesan daripada PKP yang dikuatkuasakan. Ramai peniaga pasar tadi, pasar malam, pengusaha restoran dan lain-lain yang kehilangan punca pendapatan. Ramai yang terpaksa gulung tikar dan menganggur kerana tiada kemampuan kewangan untuk terus bertahan. Oleh itu, kita menyarankan agar kerajaan negeri terus membantu golongan ini daripada pelbagai sudut seperti bantuan sokongan kewangan, kemudahan premis perniagaan dan lain-lain yang berkaitan agar mereka dapat terus bertahan dan menjalankan perniagaan. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, betul dipahamkan sektor pelaburan dan perindustrian di negeri Terengganu masih berdaya saing dan mampan biarpun negara dilanda pandemik COVID-19. Berdasarkan laporan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, pencapaian pelaburan negeri Terengganu bagi tahun 2020 meningkat sebanyak 198%, iaitu 1.91 bilion berbanding tahun 2019 sebanyak 638.8 juta. Walaupun menghadapi pelbagai cabaran ekonomi akibat wabak COVID-19, kerajaan negeri perlu berusaha menggembleng pelbagai inisiatif untuk menarik pelaburan baharu dengan kolaborasi daripada pelbagai agensi kerajaan negeri dan persekutuan seperti Perbadanan Memajukan Iktisad Negeri Terengganu PMINT, Terengganu Incorporated Sdn Bhd Terengganu Inc, Lembaga Tabung Amanah Warisan Negeri Terengganu, Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MEDA, Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECERDC dan lain-lain. Dapat menyambut baik usaha kerajaan negeri meneroka bidang tenaga boleh baru atau renewable energy seperti solar, air dan udara bagi pengekalan kelestarian alam sekitar. Beberapa projek telah dikenal pasti melalui program Logi Jana Kuasa Solar Berskala Besar LSS di bawah Kementerian Tenaga dan Sumber Asli KETSA dijangka memberi manfaat kepada kerajaan negeri. Melalui pendapatan dengan mencapai 20% kapasiti campuran tenaga boleh baru menjelang 2025. Pada tahun 2020, terdapat dua syarikat telah mengambil bahagian dalam sesi bidaan program LSS dengan perorangan kuota 100 MW setiap satu yang dianggarkan melibatkan pelaburan RM800 juta. Diharapkan kerajaan negeri terus meneroka bidang ini berdasarkan kekayaan sumber alam sedia ada tanpa menjejaskan ekosistem alam semula jadi. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, negeri Terengganu merupakan negeri yang terkenal dengan pantai dan pulau-pulau yang cantik dan terpelihara. Pelbagai anugerah pelancongan telah diraih seperti anugerah ikon pelancongan baharu terbaik melalui jambatan akad atau drawbridge, program pelancongan paling popular melalui aktiviti mencanak sotong dan sebagainya. Malah pada tahun 2020 juga, Kampung Budaya Terengganu di Muzium Negeri Terengganu berkonsepkan muzium hidup dijadikan produk pelancongan terbaru mula beroperasi. Perwujudan Kampung Budaya Terengganu ternyata memberi impak yang positif terutama dalam menarik kunjungan pelancong ke Negeri Terengganu Darul Iman. Pada tahun 2021, Terengganu bakal memiliki satu lagi daya tarikan pelancongan yang baru apabila jambatan ikonik di Pulau Puh, Tasik Kenyir mula dibuka. Jambatan dengan jalan 4 lorong sepanjang 133 meter ini dibina dengan bermotifkan kepala bangau. Industri pancongan merupakan sektor di antara yang terkesan akibat COVID-19. Oleh itu, kita menyarankan agar kerajaan negeri meneruskan usaha membantu penggiat dan pengusaha sektor ini, terutama sektor hospitality, agar terus dapat bertahan dalam mengharungi waktu sukar ini. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, pembangunan kompleks pentadbiran Bandar Arwah Tuku Billah, Kuala Nerus, dijangka beroperasi pada Februari 2022. Kita yakin pembangunan bandar baru Kuala Nerus ini mampu menjadi pemangkin utama
kepada pertumbuhan ekonomi kawasan sekitar, khususnya sektor perindustrian, komersial dan perumahan. Pembangunan pesat dapat dilihat di muara utara dan selatan Kuala Terengganu City Center, KTCC. Pelbagai pembangunan komersial dan infrastruktur telah dirancang di kawasan itu. Suka Betul menyarankan agar pembangunan infrastruktur dan komersial di kawasan tersebut dirancang dan dilaksanakan dengan sebaiknya agar masalah kesesakan lalu lintas dan pemeliharaan alam sekitar terus terpelihara supaya dapat dinikmati oleh generasi akan datang. Betul difahamkan kerajaan negeri sedang giat memenuhi salah satu keperluan asas rakyat iaitu perumahan. Sehingga tahun 2020, kerajaan negeri telah berjaya melaksanakan 4 projek pembinaan rumah mampu milik RMM di bawah peruntukan negeri dengan jumlah unit keseluruhan 710 unit. Bagi tahun 2021, terdapat 2 projek baru yang akan dilaksanakan yang melibatkan pertambahan 400 unit. Kerajaan negeri turut mengadakan usaha sama dengan kerajaan persekutuan melalui Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, KPKT, di mana pada tahun ini pembinaan program perumahan rakyat PPR Besut sebanyak 450 unit akan dimulakan pada bulan Oktober ini. Projek penempatan semula nelayan PSN di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI akan turut dijalankan, iaitu melibatkan pembinaan 50 unit rumah di setiap tapak di dalam Besut, Setiu dan Kemaman. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, dalam meningkatkan sistem penyampaian perkhidmatan kepada rakyat, kerajaan negeri telah membangunkan sistem pengumpulan profil rakyat negeri Terengganu yang dikenali sebagai PRT 20. Sistem ini dibina untuk membantu kerajaan negeri dalam membuat keputusan yang tepat bagi pemberian bantuan secara sistematik kepada rakyat dan golongan sasar. Dalam usaha memertabatkan pendidikan Islam di negeri Terengganu, kerajaan negeri melalui Jabatan Halal Agama Terengganu telah menubuhkan Sekolah Menengah Islam Darul Iman Seridi dan Sekolah Menengah Islam Darul Iman Semidi. Bagi melengkapkan hasrat tersebut, betul juga dimaklumkan kerajaan negeri akan menaik taraf Kolej Al-Quran Terengganu KQT menjadi sebuah kolej universiti yang akan membuka peluang kepada rakyat negeri Terengganu mengikuti pengajian di peringkat kerajaan tinggi yang setaraf dengan kolej universiti maupun universiti yang lain. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, negeri Terengganu terus konsisten dalam pencapaian cemerlang dalam peperiksaan awam. Mereka ingin menzahirkan ucapan tahniah atas kejayaan luar biasa negeri Terengganu dalam peperiksaan awam, khasnya Sijil Pelajaran Malaysia SPM dan Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia STPM pada tahun 2020. Negeri Terengganu adalah satu-satunya negeri yang melepasi kuota nilai grade kumulatif PNGK 3.00 dan ini merupakan kali ketiga berturut-turut negeri Terengganu mengungguli STPM kebangsaan. Betul ini merakamkan ucapan terima kasih dan tahniah kepada semua pihak yang terlibat dalam menghasilkan kejayaan cemerlang dan gemilang dalam bidang pendidikan, terutamanya kepada pihak kerajaan negeri Terengganu, Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu, Jabatan Pendidikan Islam Negeri Terengganu dan Yayasan Terengganu. Betul melahirkan rasa bangga dengan kejayaan Datuk Muhammad Azizul Hasmi Awang yang telah membuat pencapaian terbaiknya di pentas Olimpik Tokyo 2020 dengan menangi pingat perak. Kejayaan ini bukan sahaja menjadi milik peribadi The Pocket Rocketman, tetapi juga turut dikongsi oleh seluruh rakyat Malaysia dan rakyat Negeri Terengganu Darul Iman. Tahniah Betul ucapkan. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, setiap tahun kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan membelanjakan jutaan ringgit untuk pembangunan masjid di seluruh negeri. Sehingga kini, Jabatan Hak Ehwal Agama Terengganu telah merekodkan sejumlah 508 buah masjid dan 1,550 buah surau telah siap dibina di seluruh negeri. Negeri Terengganu terkenal dengan masjid yang indah dan menarik. Sungguh-sungguh pun begitu, Suku Betul ingin mengingatkan agar fungsi dan peranan masjid terus dijaga dan diperkukuhkan serta dipelihara, bukan sahaja daripada sudut fizikal, malah pengisiannya
hendaklah menjurus kepada syariat Islam yang sebenar. Suku Beta menyarankan agar fungsi masjid itu difokuskan kepada pengukuhan perpaduan, memperkasa ekonomi umat dan sumber rujukan masyarakat ke arah kehidupan masyarakat yang lebih harmoni. Adik-adik yang berhormat sekalian, setiap yang berlaku pasti ada hikmahnya. Di sebalik musibah itu, pada hakikatnya datang dari perbuatan tidak baik manusia itu sendiri. Ini sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala menerusi surah Ar-Rum ayat 41 yang bermaksud, telah timbul berbagai kerosakan dan bala bencana di darat dan di laut dengan sebab apa yang dilakukan oleh tangan manusia. Timbulnya demikian kerana Allah hendak merasakan mereka sebagian dari balasan perbuatan-perbuatan buruk yang mereka telah lakukan supaya mereka kembali insaf dan bertaubat. Beta berharap kerajaan negeri yang diterajui oleh memandu beta Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri bin Mokhtar akan terus komited berusaha mempertabatkan lagi agama Islam dan umat Islam di negeri ini. Usaha ini perlu dilakukan melalui gerak kerja profesional yang berupaya menakis sebarang fitnah dan tuduhan jahat sekaligus membuktikan kemampuan sebenar sistem Islam sebagai ad-din. Adalah menjadi tanggungjawab Allah yang berhormat untuk mencorakkan negeri Terengganu ke arah sebuah negeri yang maju, berkat dan sejahtera. Oleh yang demikian, sepanjang sidang ini berlangsung, berbahas dan berhujahlah secara rasional dan ilmiah atas perkara-perkara yang boleh membawa kebaikan dan manfaat bersama. Beta juga ingin mengingatkan supaya peruntukan-peruntukan dalam perlembagaan persekutuan dan undang-undang tubuh negeri terus dipatuhi dan dipertahankan. Beta yakin negeri dan rakyat akan terus menikmati keamanan, keharmonian dan kesejahteraan hidup sekiranya sikap hormat menghormati dan mematuhi undang-undang dijadikan dasar utama. Akhirnya, kita berdoa kerajaan negeri, dua pimpinan menteri besar bersama ahli-ahli manajer mesyuarat kerajaan serta dengan kerjasama padu daripada jentera pertabiran awam akan mendapat petunjuk dan bimbingan ilahi bagi menyempurnakan tanggungjawab dan amanah secara adil lagi saksama, jujur lagi ikhlas, amanah lagi berintegriti. Semoga semua usaha ini murni mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Dengan lafaz suci bismillahirrahmanirrahim, beta dengan sukacitanya merasmikan istiadat pembukaan persidangan tingkat ketiga Dewan Undangan Negeri ke-14 tahun 2021. Selamat bersidang. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.